bunga senodok ni banyak kelebihannya. Batuk yang lama kita boleh buat ubat. Batuk yang dah kita berbagai yang kita amalkan buat batuk tak pulih, cuba amalkan makan bunga senodok putih. Rupa dia cantik, bersih. Tengok dia punya kelopak dia kan. Kelopak dia memang cantik lah kejadiannya. Alhamdulillah, walaupun payah nak jumpa tapi sangat berkesan dan berkhasiat. Inilah bunga senodok putih. Ni bunga senodok putih untuk anak lewat bercakap, macam umur dah 3 tahun ke lewat bercakap kan. Sebab saya ni bunga senodok putih ni saya dah amalkan untuk cucu saya. Kalau untuk batuk ni saya baru nak cuba. Sebab batuk ni kadang herba ni tak serasi, kita gunakan herba ni. Kalau herba ni tak serasi, kita gunakan herba ni pula. Inilah kegunaan bunga senodok putih. Kali ni saya nak buat ubat untuk batuk. Ubat batuk, nak tengok keberkesanan dia. Kalau boleh makan macam ni pun boleh, terserah lah. Kalau macam untuk anak-anak lewat bercakap tu, macam-macam cara lah boleh kita campur. Tapi saya buat untuk cucu saya lewat bercakap, saya gunakan dengan air masak nasi tu. Air masak nasi bila mendidih saya gunakan.